Bentar tadi saya baru saja menyempurnakan perasmian pembukaan bangunan kilang baru Central Medicare Sdn Bhd yang dibangunkan dengan nilai pelaburan sebanyak RM500 juta. Saya dimaklumkan pengembangan kemudahan pembuatan tercanggihnya yang baru ini akan meningkatkan lagi kapasiti pengeluaran syarikat kepada 13.56 bilion sarung tangan setahun dan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan. Bagaimana pandangan industri pembukaan kilang Central Medicare ni akan memberi manfaat secara langsung kepada penduduk terdekat? Ya. Sekarang syarikat ini membuka ada bilangan pekerjaan 3,080. Keseluruhan. Separuh daripadanya adalah lokal. Separuh lagi daripada luar. Jadi dengan pengembangan pembinaan bangunan baru ini sudah tentu dia akan membuka lebih banyak peluang pekerjaan ya. Sebab mereka mempunyai objection untuk menambah bilangan production bagi menghantar, mengeksport ke negara-negara yang memerlukan sarung tangan ini. Jadi sebab itu saya katakan tadi bila mereka membesarkan perusahaan, dia sekaligus akan memberi ruang peluang pekerjaan kepada orang tempatan. Ya? Ini pun telah dibuktikan 1,500 adalah orang tempatan sekarang. Baik. Dari segi perancangan untuk masa depan, Datuk Seri tengok bagaimana sumbangan dia kepada komuniti dan juga kerajaan negeri sendiri? Oleh kerana ini satu perniagaan yang memang popular dan merupakan keperluan asas. Kita tengok tadi sarung tangan yang dibekalkan itu untuk kepelbagaian digunakan oleh restoran, digunakan oleh bidang kesihatan, polis pun menggunakan sarung tangan yang sama. Jadi kita jangka permintaan yang tinggi daripada produk pada sarung tangan ini menjadikan mereka akan mempunyai peluang untuk memperluaskan perniagaan dan sekaligus memberi ruang yang lebih besar kepada penduduk tempatan untuk bekerja di sini. Lebihnya bagusnya sebab dia menyediakan asrama untuk pekerja dia. Soalan terakhir, kata-kata semangat daripada Tok Sri untuk pasukan Central Medical dan organisasi secara keseluruhan dia. Saya sangat gembira bila mendengar tadi mereka work as a team. Ya. Bekerja sebagai satu team dan stay as a team. Itu adalah satu kekuatan kepada syarikat ini dan saya yakin semua pekerja kena teruskan budaya kerja yang telah diterapkan dan kekal begitu kerana telah membuktikan bahawa mereka berjaya atas sikap kerja sebagai pasukan dan tinggal sebagai pasukan. Strive as a team. Strive. Yes.